to faham what's happening to our economy. Selinga. Huh? Segera. Ampun. Sembah pati harap di angku. Ini semua kemungkinan banjir, tuanku. Ampun, tuanku. Kita buat cut cost saja. Secepat yang mungkin. Better tak puas hati dengan alasan banjir, cut cost. Dawangi, saya baru ingin nak kahwin kali kedua. Apa cut cost? Pun, tuanku. Apa tuanku tanya tadi? Apa, Dawangi? Aku nak kahwin kali kedua. Tak faham ke? Apa kena-mengena tuanku nak kahwin dengan ekonomi kita? Ampun, tuanku. Pandangan batik daripada tuanku kahwin lain pun, tuanku. Tuanku boleh kahwin tahun depan, tapi tahun ini kita kena cut cost juga. Nak komen apa tadi, eh? Lupa pula. Puas hati. Hebat tamu dia apa dia? Hebat! Kadali! Solid kadali. Ampun, tuanku. Cadangan batik, kita bayar kepada supplier berperingkat-peringkat, tuanku. Patik akan mencari pembekal yang harganya lebih murah. Dawangi, apa pendapat Dawangi? Ampun, tuanku. Saya setuju, tuanku. Dua-dua pun bernas. Better setuju dengan cadangan-cadangan. Dapatnya ini tahun. Nah, kalian nama-nama dia deh. Arthur, so kalian bantulah. Ampun, tuanku.